Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan timbalannya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi hari ini menunaikan solat hajat bersama ribuan umat Islam bagi memohon keselamatan dan pertolongan Allah kepada bumi Palestin. Solat hajat itu yang diimamkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Jamil Khair Baharom diadakan berikutan keputusan Amerika Syarikat mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu kota baharu Israel. Solat hajat ini diadakan selepas solat Jumaat di Dewan Tun Razak II Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC dan disertai jemaah yang sebahagian besarnya terdiri daripada perwakilan UMNO yang menghadiri perhimpunan agung parti itu. Datuk Seri Jamil Khair turut sebak ketika membaca doa memohon kesejahteraan penduduk Palestin selepas selesai solat. Terdahulu dalam khutbahnya, Datuk Seri Jamil Khair berkata keputusan Amerika itu menyentap hati umat Islam di seluruh dunia. Katanya umat Islam di Palestin telah lama ditindas oleh rejim Zionis sehingga terpaksa hidup dalam kesengsaraan.